الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. باب ما يقوله زائر القبور. Bab apa yang patut dibaca ketika berziarah kubur. Daripada macam-macamnya ziarah yang dianjurkan dalam syariat adalah berziarah kubur. Di samping menziarahi orang-orang yang saleh, di samping menziarahi ibu bapa, di samping menziarahi kerabat, di samping menziarahi teman, di antara macam-macamnya ziarah adalah menziarahi orang-orang saleh, menziarahi orang sakit. Dan termasuk bahagian daripada ibadah berziarah adalah ziarah kubur. Zurul qubura fa innaha tudzakirukum al-akhirah. Ziarahlah kubur karena yang demikian itu akan mengingatkan kamu pada akhirat. Oleh sebab itu diperintahkan ketika berziarah kubur untuk melakukan adab-adabnya. Di antaranya adalah yang akan dibaca sebentar lagi mengenai doa dan salam. Di antaranya larangan untuk bersukaria ketika berziarah kubur, yakni untuk banyak ketawa atau banyak bergurau. Karena tempat itu adalah tempat untuk kita bertafakkur. Tempat itu adalah tempat untuk kita mengambil ibrah. Tanah pekuburan yang ada di dalam alam barzakh, dalam kubur, antara dua, imma nikmat atau berada dalam keadaan azab. Sementara kita tidak tahu bila kita meninggal dunia akan berada pada keadaan apa daripada dua itu. Oleh sebab itu keadaan yang perlu ada kepada seseorang ketika berziarah kubur adalah dalam keadaan khauf, takut, dan juga raja, mengharap. Takut kepada Allah daripada azab dan murkanya, mengharap untuk mendapatkan perhatian dan juga rahmat daripadanya. Demikian keadaan yang semestinya ada kepada mereka yang berziarah kubur. Katanya, rawaina fi sahih Muslim an Aisyah radhiyallahu anha qalat, kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kullama kana lailatuha. Qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullama kanat lailatuha min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam يخرج من آخر الليل إلى البقيع فيقول السلام عليكم دار قوم مؤمنين وأتاكم ما توعدون غدا مؤجلون وإنا إن شاء الله بكم لاحقون اللهم اغفر لأهل بقيع الغرقد. Dalam Sahih Muslim, Siti Aisyah radhiyallahu anha meriwayatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila tiba giliran di rumah Siti Aisyah, maka beliau akan keluar di waktu malam atau di akhir malam. Maknanya di akhir malam, dekat-dekat dengan waktu subuh, menuju ke Baqi, lalu berkata, Assalamualaikum dara qaumin mu'minin. Salam untuk kamu, wahai rumah orang-orang beriman. Wa ataakum ma tu'adun, telah datang kepada kamu apa yang dijanjikan. Ghadan mu'ajjalun, esok kami akan menyusul kamu. Wa inna insyaallah bikum lahiqun, dan kami sesungguhnya akan datang mengejar atau datang kepada kamu. Ya Allah, ampunkanlah dosa mereka yang dikuburkan di Baqi al-Gharqad. Hadis ini
Siti Aisyah memberitahukan bahwa Rasulullah SAW berziarah kubur. Dan di antara faedah yang kita ambil daripada hadis ini, Rasulullah berziarah kuburnya di waktu malam. Berziarah kubur dianjurkan dengan waktu-waktu yang sesuai bagi orang yang ingin berziarah tanpa ada ketetapan masa yang khusus. Walaupun terdapat beberapa athar anjuran untuk berziarah pada hari Al-Jumu'ah. Walau bagaimanapun bukan ia menjadi satu pembatasan berziarah pada hari tersebut dan larangan pada hari-hari yang lain. Karena dalam hadis ini Nabi berziarah setiap tiba giliran Siti Aisyah. Yani bermakna jika baginda Rasulullah ada 9 istri, paling tidak setiap 9 hari Nabi berziarah ke Baqi. Yani bermakna Nabi berziarah itu minimum ya, minimum. Sebab sini kata Siti Aisyah, bila tiba masa Rasulullah di rumah aku, dia berziarah. Setiap kali tiba, kullama kana lailatuha, setiap kali tiba giliran Nabi di rumah Siti Aisyah, Nabi berziarah kubur. Ini bermakna setiap tiba giliran di rumah Siti Aisyah. Dan ini riwayat disandarkan atau diceritakan oleh Siti Aisyah. Maknanya Siti Aisyah menyaksikan Nabi setiap kali Nabi berada di rumahnya akan berziarah kubur. Boleh jadi istri-istri Nabi yang lain pun juga menyaksikan hal yang sama bila tiba giliran Nabi di rumahnya. Yani at least paling tidak, jika tidak pun juga, paling tidak dalam 9 hari sekali Nabi akan berziarah ke Baqi. Bermakna dalam sebulan boleh jadi minimum 3 kali. Dengan demikian Nabi kerap menziarahi kubur Baqi. Dengan demikian ziarah kubur ini dianjurkan secara berterusan dengan kerap. Nah, ada yang kedua. Yang pertama mengenai masa berziarah. Walaupun dianjurkan berziarah itu adalah di waktu pagi atau petang, karena ia lebih aman dan lebih selamat bagi orang berziarah. Kemudian katanya Nabi akan menyampaikan salam ketika berziarah. Awal masuk, Assalamualaikum dara qaumin mu'minin. Yani dinamakan kubur itu sebagai rumah. Karena ad-dar adalah salah satu makna ad-dar, tempat untuk duduk, tempat untuk berdiam. Dan kubur itu adalah tempat untuk duduk atau berdiamnya orang-orang yang meninggal dunia. Tempatnya akan berada di situ. Dikatakan ad-dar karena bila seseorang berziarah kubur, yang diziarahi berada pada di mana ia dikebumikan. Walaupun bukan bermakna ruhnya terhad hanya di situ sahaja, tetapi itu sudah rumahnya. Seakan-akan kita ingin berziarah rumah kawan kita yang berada di alamat sekian-sekian, maka kita untuk berjumpa dengan dia, kita akan datang ke rumahnya mengikut alamat yang ada pada rumah tersebut. Sama juga kalau kita berziarah kubur kawan kita, orang tua kita, guru kita, maka kita kena ziarah pergi tempat di mana ia dikebumikan. Oleh sebab itu dikatakan tempat itu sebagai ad-dar, rumah. Dengan kata lain juga ad-dar, orang-orang yang beriman bila meninggal dunia, ia berpindah daripada rumah ke rumah. Daripada rumahnya di dunia kepada rumahnya di barzakh. Jadi bagi orang yang beriman, kematian itu adalah perpindahan.
keluarnya ruh daripada jasad, berpindahnya daripada rumah ke rumah yang lain. Atakum ma tu'adun, telah datang kepada kamu apa dijanjikan, yakni ajal. Ghadan muajjalun, yakni esok, muajjal, yakni esok akan yang diakhirkan bagi yang hidup, akan menyusul. Ya Allah, ampunkan dosa orang-orang yang orang-orang yang dikuburkan di Baqi'. So ini bahagian daripada adab ketika berziarah kubur, yakni salam dan juga mendoakan serta mengingatkan kepada diri sendiri kalau kita akan menyusul mereka satu hari nanti. Hada bahagian daripada adab untuk kita bertadakkur. Naam. Warawayna fi sahih Muslim an Aisyah radhiyallahu anha aidan annaha qalat kaifa aqulu ya Rasulullah ta'ni fi ziyaratil qubur qala quli assalamu ala ahli ad-diyar minal mu'minina wal muslimin wa yarhamullahu al-mustaqdimina minkum wa minna wal mustakhirin wa inna insyaallah bikum lahiqun. Dalam Sahih Muslim juga Siti Aisyah meriwayatkan, ia berkata, wahai Rasulullah, kalau saya ziarah kubur, apa patut saya sebut? Apa patut saya baca? Maka Nabi mengajarkan salam, yaitu assalamu ala ahli diyari minal mu'minin wal muslimin wa yarhamullahu al-mustaqdimina minkum wa minna wal mustakhirin wa inna insyaallah bikum lahiqun. Faedah yang kita ambil daripada hadis ini adalah perempuan juga boleh berziarah kubur. Jadi dalam hal ini katanya, ya Rasulullah, kalau saya ziarah kubur, apa patut saya cakap? Yang bertanya Siti Aisyah, seorang perempuan. Maka dalam hal ini perempuan boleh berziarah kubur. Adapun hadis yang melarang kepada kaum wanita berziarah kubur, Allah melaknat kepada orang-orang perempuan yang berziarah kubur, adalah merujuk kepada orang-orang yang dia tidak beradab ketika berziarah kubur. Dengan berteriak-teriak, dengan keadaan tidak menutup aurat dengan sempurna, ataupun melakukan hal-hal yang bercanggah kepada syariat. Dalam hal ini bukan hanya perempuan, laki-laki pun juga. Bila pada ziarah kubur melakukan hal-hal yang salah, hal-hal yang salah pada kubur, tawaf pada kubur, hal-hal yang makruh dalam kubur, mencium batu nisan, makruh. Walaupun terkadang orang itu mencium batu nisan itu dengan dafa', dengan dorongan cinta, kasih, ingat jasa orang itu di masa hidupnya yang dicium selalu, sehingga mencium batu nisannya itu bukan karena itu batu atau ada apa-apa, yakni ungkapan ekspresi kasih itu. Walau bagaimanapun ulama dalam hal ini memberikan pandangan bahwa yang demikian adalah makruh. Makruhnya adalah disebabkan oleh kerana mengelak daripada mengingati kesedihan dengan berpisah dengan orang tersebut. Karena kalau orang mencium itu kan biasanya karena kasih, sedih dalam berpisah. Sementara kita tidak diperintahkan untuk bersedih, berpisah dengan orang yang disayang lebih daripada 3 hari. Sebagaimana dalam hadis Nabi Muhammad SAW, yakni larangan untuk bersedih lebih daripada 3 hari. Naam. Sama juga bahagian daripada makruh at-tamassuh. Tamassuh maksudnya mengusap-ngusap diri pada kubur. Bila dafa', bila faktornya, sebabnya adalah karena kasih, sayang, dan kita diperintahkan untuk redha ke atas segala musibah menimpa dan tidak mengingati kepedihan, kesedihan, perpisahan dengan orang-orang sudah meninggal dunia, melainkan selama 3 hari. Selebihnya kita adalah mengingati kebaikannya untuk dihayati, untuk diamalkan.
Oleh sebab itu, bila diadakan majlis tahlil contohnya, itu majlis doa dan majlis untuk kita al-bir, yakni berbakti kepada orang yang kita bacakan tahlilnya. Kalau itu orang tua kita, itu bakti kita kepada orang tua. Kalau itu guru kita, itu bakti kita kepada guru kita. Kalau itu kawan kita, maka itu bakti persahabatan dengan kita mendoakan kepada mereka. Naam, hada yang kedua. Jadi berziarah kubur laki-laki disunnahkan, perempuan pun juga disunnahkan dengan adab-adab yang ditetapkan oleh syarak. Dalam asar diceritakan kalau Siti Fatimah Zahra menziarahi kubur Sayyidina Hamzah. Sementara rumahnya berada di Madinah dan Sayyidina Hamzah dikebumikan di Baqi. Maka beliau berziarah pergi ke di Uhud, sehingga Siti Fatimah keluar berziarah Sayyidina Hamzah di Uhud. Naam. وروينا بالأسانيد الصحيحة في سنن أبي داود والنسائي وابن ماجه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج إلى المقبرة فقال السلام عليكم دار قوم مؤمنين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون. نعم. وروينا في كتاب الترمذي عن ابن عباس رضي الله عنهما قال مر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بقبور المدينة فأقبل عليهم بوجهه فقال السلام عليكم يا أهل القبور يغفر الله لنا ولكم أنتم سلفنا ونحن بالآثر. قال الترمذي حديث حسن. Ibn Abbas meriwayatkan baginda Rasulullah SAW lalu di kubur-kubur Madinah. Maka dalam hal ini merujuk bahwasanya kubur-kubur Madinah boleh jadi bukan Baqi. Dengan demikian Nabi bukan hanya berziarah ke Baqi saja, tapi berziarah kubur Madinah. Kemudian bila lalu di kubur Madinah, Nabi bukan hanya lalu begitu saja, tapi berhenti dan menghadap ke kubur. Dengan demikian ini adalah anjuran dalam adab berziarah menghadap ke kubur. Bila berjalan kaki lalu di kubur, ingin mengucapkan salam, berdiri, berhenti dan menghadap ke arah kubur. Seperti kalau kita datang ke rumah orang lain dan kita mengucapkan salam, bukan membelakangi rumah, bukan membelakangi orang yang kita nak sampaikan salam kepada dia, kita akan menghadap, Assalamualaikum. Bagaimana kita membelakangi sambil mengucapkan salam? Kurang sopan. Nah, katanya fa'aqbala alaihim biwajhihi, Nabi menghadap kepada mereka dengan wajahnya, yakni menghadap kepada kubur, lalu berdoa, mengucapkan salam, assalamualaikum ya ahlal qubur yaghfirullahu lana wa lakum antum salafuna. Ini mendoakan untuk yang pergi, yang meninggal dunia atau yang hidup, dan juga mengingatkan kepada diri sendiri kalau suatu hari ia akan meninggal dunia. وروى في صحيح مسلم رحمه الله عن بريدة رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يعلمهم إذا خرجوا إلى المقابر أن يقول قائلهم السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون أسأل الله لنا ولكم العافية. Sama juga, yakni beberapa sirah yang berbeda-beda namun menyerupai satu dengan yang lain. ورونا في كتاب النسائي وابن ماجه هكذا وزاد بعد قوله لاحقون أنتم لنا فرط ونحن لكم تبعون. وروينا في كتاب ابن السني عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم أتى البقيع فقال السلام عليكم دار قوم مؤمنين أنتم لنا فرط وإنا بكم لاحقون اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تضلنا بعدهم. Nah, kemudian akan disebutkan di sini katanya yustahabbu lizair al-ikthar min qiraatul Qur'an wa dzikr. Dianjurkan bagi orang berziarah untuk memperbanyak membaca Al-Qur'an dan juga zikir. Al-Imam An-Nawawi berkata demikian.
Ya Imam, ya Nawawi, kalau baca Quran tak sampai kepada orang yang kita berziarah, kenapa dianjurkan berziarah? Kenapa dianjurkan untuk membaca Quran? Intinya adalah Imam Nawawi berpendapat bahwa bacaan Quran dan zikir memberi manfaat kepada orang yang kita ziarahi. Kalau dibaca Quran keseluruhan, lagi baik. Al-iktsar, yang banyak baca Quran. Terdapat beberapa riwayat mungkin akan disebutkan kemudian anjuran untuk membaca ayatul kursi dan juga akhir surat Al-Baqarah, lillahi ma fis samawati ma fil ard, sampai akhirnya, dan juga surat Al-Fatihah. Katanya dibaca ketika seseorang berziarah kubur dan berada di bahagian kepala kubur. Dianjurkan ketika berziarah, orang yang berziarah berhampiran dengan kepala orang yang diziarahi, menghadap kepada orang yang diziarahi dalam kuburnya. Kalau itu menghadap kiblat, daripada arah kiblat lah dia berziarah, seakan-akan dia berhadapan. Dianjurkan untuk membaca ayatul kursi atau Al-Fatihah, ayatul kursi, dan juga akhir surat Al-Baqarah. Dan juga ulama juga menyebutkan beberapa riwayat juga yang anjurannya membaca surat Al-Ikhlas dan surat Al-Falaq serta surat An-Nas. Jadi at least paling tidak berziarah kubur ini ada beberapa cara. Satu, salam. Yang kedua, berdiri di bahagian dari arah kiblat, lebih hampir kepada wajah atau kepala. Yang ketiga, membaca Al-Ikhlas. At least. Membaca Al-Fatihah paling tidak. Minimum. Atau Al-Ikhlas 3 kali, Al-Falaq, dan juga An-Nas. Atau Al-Fatihah, ayatul kursi, akhir surat Al-Baqarah, Al-Ikhlas 3 kali, Al-Falaq sekali, An-Nas sekali. Fatihah saja. Yang kedua, Fatihah, Al-Ikhlas 3 kali, Al-Falaq dan An-Nas sekali-sekali. Yang ketiga, Fatihah, ayatul kursi, akhir surat Al-Baqarah, Al-Ikhlas 3 kali, An-Nas sekali, Al-Falaq sekali, dan juga An-Nas sekali. Lepas itu doa. Yang keempat, baca surat Yasin. Jika ingin digabungkan surat Yasin, surat Al-Fatihah, surat Ayatul Kursi, akhir surat Al-Baqarah, Al-Ikhlas, surat Al-Falaq dan An-Nas, khair kabir. Kebaikan yang akan banyak didapat oleh yang berziarah, yang membaca, dan termasuk yang diziarahi. Iqra'u ala mautakum surat Yasin. Bacakan untuk mayit-mayit kamu surat Yasin. Waddu'a li ahli al-maqbarati wasair al-mauta wal muslimina ajma'in. Dianjurkan pada ziarah kubur itu baca Quran, zikir, dan doa bagi orang yang meninggal dunia dan untuk kaum muslimin secara umumnya. Kita dianjurkan untuk beristighfar untuk kita dan juga orang-orang mukmin yang sudah meninggal dunia. Ya kan? Allahumma fil muslimina wal musliman. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ampunkan dosa kami dan orang-orang beriman mendahului kami yang sudah meninggal dunia. So kita doakan. Naam, wa yustahabbu al-ikthar min az-ziyarah. Dianjurkan banyak berziarah, bukan hanya sekali ketika hari raya. Sehingga difahami di antara sunnah hari raya ziarah kubur. Bukan ziarah kubur itu sunnah pada hari raya saja. Setiap saat, bahkan banyak dianjurkan berziarah kubur. Wa an yakthura al-wuquf 'inda al-qubur, 'inda qubur ahli al-khair wal fadl, wallahu a'lam. Dianjurkan untuk banyak berdiri, berziarah di kuburnya orang-orang saleh. Walaupun bukan ayah kita, walaupun bukan orang saleh. Walaupun orang saleh itu bukan orang saleh yang hidup di zaman kita. Kalau begitu berziarah kepada Imam Al-Bukhari di Uzbekistan.
Wala ziarah kuburnya Imam Ibn Hajar al-Asqalani di Qahira, wala Imam Suyuti, wala Imam al-Busiri Iskandariyah, Imam Ibn Athaillah Sakandari. Ya salam, ada khair wa barakah. Berziarah kepada mereka adalah afdal, bahagian daripada amal-amal fadilat dan mustajab doa di tempat-tempat tersebut. Disebabkan oleh kerana rahmat yang Allah turunkan kepada orang-orang yang saleh di kuburnya menjadi asbab untuk doa kita dikabulkan lebih cepat oleh Allah Subhanahu wa taala dengan keberkatan orang-orang yang saleh. Faham tom? Ada pernah diceritakan ketika ada musim kemarau panjang di satu zaman ketika dahulu, dan tidak datang hujan, maka dinasihatkan salah seorang alim yang ada waktu itu kepada raja untuk menziarahi kubur Imam Al-Bukhari. Maka raja sendiri yang memimpin ziarah itu. Tidaklah selesai daripada ziarah melainkan Allah Subhanahu wa taala turunkan hujan sampai jadi banjir. Ya, maksudnya itu rahmat banyak sampai 1 minggu hujan membasahi, memenuhi keperluan masyarakat pada waktu itu. Naam. Baik. Qala Syekh al-Islam Badruddin Muhammad bin Ibrahim bin Jama'ah Al-Kinani Al-Syafi'i في كتاب تذكرة السامع والمتكلم في أدب العالم والمتعلم. Pada adab orang alim terhadap diri sendiri. Orang alim di sini adalah merujuk kepada orang yang punya ilmu atau orang yang mencari ilmu. Orang punya ilmu peringkatnya tidak sama. Ada orang ilmunya sedikit, ada orang ilmunya sedang, ada orang ilmunya banyak. Ketiga-tiga punya ilmu. Jadi walaupun sedikit punya ilmu, maka dia alim pada bahagian ilmu yang dia tahu, walaupun sedikit. Maka dengan begitu dia bertanggung jawab kepada ilmu yang dia ada, yang sedikit itu. Di antara adabnya adalah an yunazziha ilmahu an ja'lihi sullaman yatawassalu bihi ila al-aghrad ad-dunyawiyyah min jahin aw malin aw sum'atin aw syuhratin aw khidmatin aw taqaddumin ala aqranihi. Adabnya orang yang alim itu adalah hendaklah dia membersihkan ilmunya daripada dijadikan sebagai tangga atau dijadikan sebagai sabab untuk meraih tujuan-tujuan keduniaan seperti pangkat, harta, pujian, kemasyhuran, atau khidmat, atau ingin didahulukan daripada teman-temannya yang lain. Yani orang yang belajar dengan ilmunya tidak boleh menjadikan ilmunya menjadi wasilah untuk dia dipuji. Aku nak jadi alim biar orang puji aku. Atau tujuannya adalah ingin mendapatkan sanjungan ataupun pengagungan daripada orang. Ataupun ingin mendapatkan kemasyhuran. Berapa aku punya followersnya? Nah. Atau khidmat. Nah, jadi orang alim. Apa sebab? Supaya orang lain boleh bawa aku punya bag. Bawa kitab aku. Bawa selipar aku. Drive untuk aku. Bila itu menjadi matlamat kepada dia, dengan dia mencari ilmu, maka dia sudah menyalahi adab dalam mencari ilmu. Adab mencari ilmu bukan untuk tujuan harta, walaupun bukan salah dia punya harta. Bukan mencari pujian, walaupun bukan salah kalau orang puji dia. Dia tak minta.
Dia mencari ilmu bukan mengharapkan kemasyhuran, walaupun dia masyhur. Dia mencari ilmu bukan untuk ada orang lain khidmat pada dia, walaupun ramai khidmat pada dia. Kalau tak ada khidmat pada dia, dia okey je. Dia boleh draft sendiri, boleh buat buku sendiri, boleh sediakan selipar sendiri. Dia tidak mengharap. Dia tidak meminta. Yang dilakukan oleh orang-orang berkhidmat itu adalah atas dasar penghormatan dia kepada orang itu karena ilmunya. Dan memang ilmu itu mesti dihormati. Siapa saja orang berilmu karena dihormati. Tak semestinya guru kita saja, siapa saja orang alim. Dihormati, apa sebab? Karena ilmu itu terhormat. Maka dalam hal ini dua perkara. Satu berkenaan dengan orang yang mencari ilmu sendiri dan orang lain yang ingin menghormati orang yang berilmu. Bagi orang alim tidak boleh mengharap. Bagi orang lain silahkan untuk dia khidmat, silahkan dia untuk memuji, silahkan dia untuk memuliakan. Karena memuliakan ilmu adalah diperintahkan. Au taqaddumin ala agranihi, dan tidak boleh menjadikan matlamat pada ilmunya untuk dia dikedepankan daripada teman-temannya supaya nampak dia lebih ke depan daripada yang lain. Sebab aku nak jadi orang alim, sebab biar aku lebih ke depan daripada teman-teman aku, biar aku lebih dahulukan daripada teman-teman aku. Niatnya tak elok. Bukan salah kalau orang alim dikedepankan daripada teman-temannya kalau dia tidak mengharap. Faham tu? Qala al-Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, "Wadidtu anna al-khalqa ta'allamu hadzal ilma ala an la yunsaba ilayya harfun minhu." Imam Syafi'i berkata, saya ini teringin sekali semua manusia belajar ilmu yang saya tulis, walaupun saya mengharap tak satu pun daripada ilmu itu yang disandarkan kepada saya, hatta satu huruf. Yani tamu qala Syafi'i radhiyallahu anhu, kalau boleh saya tak mengharap itu, katanya. Imam Syafi'i tidak mengharap orang puji dia. Tapi orang puji dia atau tidak? Puji. Kita baca sekarang, qala Syafi'i radhiyallahu anhu. Kita sanjung, kita hormat. Apa pasal? Ya karena dia orang alim. Dia tak mintalah. Oh, dia tak minta, memang itu seharusnya adab orang alim tak minta. Tapi bukan bermakna kita tak boleh menyanjung dan memuji orang alim. Oh, justru kita diperintah puji dan sanjung orang alim. Wa kadzalika yunazzihuhu an at-tama' fi rifqin min talabatihi bimalin aw khidmatin aw ghairihima bisabab ishtighalihim alaihi wa taraddudihim ilaihi. La ilaha illallah. Katanya adabnya orang alim itu juga dalam membersihkan dirinya daripada berkeinginan tamak untuk dibantu segala keperluannya daripada pelajar-pelajarnya. yakni orang berilmu mengajar dalam hatinya, pelajar aku ini kena bagi kepada aku. Bila itu ada pada orang alim, maka tidak menepati orang alim itu pada adabnya, sebab dia mengharap untuk menyampaikan ilmu yang wajib dia sampaikan. Baik itu Quran, baik itu hadis, baik itu tafsir, baik itu fiqh, baik itu tasawuf, yang namanya ilmu kena disampaikan tanpa ada rasa tamak daripada yang belajar untuk memberi kepada si alim harta atau khidmat, seperti dijelaskan tadi. Naam. Naam, hadza berkenaan dengan adab orang alim terhadap dirinya sendiri, ya. Sekarang Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma bila berjumpa dengan gurunya Zaid bin Thabit,
bila Zaid bin Thabit itu menaiki kendaraannya, maka Abdullah bin Abbas memegang kendali keledainya, dituntun itu. Walaupun Zaid bin Thabit boleh dia naik sendiri, boleh pegang sendiri, tapi Abdullah bin Abbas ingin menunjukkan khidmahnya pada guru. Kata Zaid, wahai anak saudara Rasulullah, biarkanlah keledai itu tanpa kamu pegang. Dia seganlah, pasal ini sepupu Rasulullah memegang kendali. Ini menghormati kepada Rasulullah, ini sepupunya, cousinnya. Kata Sayyidina Abdullah bin Abbas, hakadha umirna an naf'ala bi ulama'ina. Demikian kami diperintahkan untuk melayan khidmat pada ulama-ulama kami. Apa itu? Memegang kendali. Adakah terhad kepada memegang kendali saja? Tidak. Kalau sekarang bukakan keretanya, kalau sekarang mungkin drive untuknya, tapi yang ikhlas. Kalau khidmat, tapi cari muka. Khidmat angkat selipar, nak tunjuk pada orang. Khidmat ambil gambar. Aku pegang tongkat guru aku. Sebarkan. Sediakan selipar, tunjuk orang. Letak gambar ya. Ambil gambar. Oh, khidmat letakkan selipar kepada guru aku. Habis semua khidmat itu pada itu yang netizen tu. Oh, seronoknya. Dapat itu je. Mafi ikhlas. Ini khidmat semua bukan kepada itu. Allah yang suruh. Buat kerana dia. Khidmat bikin bukhur. Supaya fulan. Saya khidmat bikin bukhur kerana Allah akan muliakan. Kepada orang alim ini dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Seliparnya saya sediakan. Khidmat kepada orang alim Allah suruh. Walaupun tak dikenal. Walaupun orang tak tahu. Walaupun tak masuk dalam Facebook. Tak perlu untuk nak cari muka pada orang. Faham tom? Katanya kana Mansurun la yastain bi ahadin yakhtalifu ilaihi fi hajah. Katanya seorang bernama Mansur, seorang ulama. Katanya saya tidak pernah meminta tolong kepada sesiapa pun juga untuk hajat saya. Sehingga ba'dhum kalau sedang membawa barang daripada pasar, ada muridnya datang, "Syekh, boleh saya bawakan?" Saya tak mau, dia bawa sendiri. Supaya untuk memberitahukan pengajaran kepada orang alim supaya tidak mengharap orang lain khidmat pada dia. Faham tak? Waqala Sufyan bin Uyainah, "Kuntu qad utitu fahm al-Quran, falamma qabiltu as-surrata min Abi Ja'far sulibtuhu, fanas'alullaha ta'ala al-musamahah." Sufyan bin Uyainah mengatakan, saya ini diberi oleh Allah pemahaman dalam Quran. Ketika saya menerima hadiah daripada Abi Ja'far, yakni raja daripada Abbasiyah, maka pemahaman itu diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. La ilaha illallah. Nas'alullaha lana wa lakum al-'afwa wal 'afiyah min salbil ilmi wa salbil fahmi. Kita berlindung kepada Allah, semoga tidak dicabut pemahaman dan juga ilmu yang Allah kasih kepada kita. Katanya dia ambil pemahaman terhadap Al-Quran kerana khawatir. Sufyan bin Uyainah bukanlah mengharapkan itu harta, tapi khawatir ianya akan terbawa mengharapkan harta daripada para penguasa, daripada orang yang berduit. Sehingga bila menjadi harapan pada ilmu disampaikan, untuk mendapatkan harta, maka tak ada barakah pada ilmunya. Walihada bila seseorang belajar ilmu, khususnya ilmu agama, satu hari bila dia dewasa ingin menjadi ustaz, jangan berkira berapa sagu hati akan dikasih. Jangan berpikir berapa envelope yang ada di dalam. Jangan letakkan kadar tertentu untuk menjadi ketetapan padanya. Ada tidak mengharap kepada sesiapa pun juga. Fanas'alullah ta'ala al-musamahah.
آمين اللهم آمين. هذا من رسول الله واحد رسول الله الدين والدنيا والآخرة إن شاء الله شمنا آخر الدين والآخرة ولا حضرة النبي. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم.